Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Muhyiddin Tuduh Anwar buat kenyataan palsu, isu PN seleweng dana. Kuala Lumpur Tan Sri Muhyiddin Yassin mendakwa Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim membuat kenyataan palsu apabila menuduh pakej rongsan ekonomi bernilai RM600 bilion telah diseleweng oleh kerajaan PN yang diketuainya dahulu. Perusi PN itu berkata bekas Menteri Kewangan Dato' Seri Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz telah mengesahkan bahawa segala perbelanjaan yang melibatkan 8 pakej rangsan ekonomi diurus secara telus. Menurut beliau, isu dana RM600 bilion kemudian tidak disebut lagi kerana sebahagian besar daripada jumlah itu adalah berbentuk bukan fiskal, iaitu bukan perbelanjaan dana kerajaan termasuk moratorium bank dan peluaran KWSP yang tidak melibatkan wang kerajaan. Dana yang berbentuk fiskal, iaitu yang melibatkan wang kerajaan, ialah sebanyak RM92.5 bilion. Semasa saya menjadi Perdana Menteri, jumlahnya RM83 bilion tetapi telah meningkat selepas itu, katanya dalam satu kenyataan.